Dalam diam-diam pelakon Sharifah Amani sudah bergelar tunangan orang. Sharifah Amani atau lebih mesra disapa Nani memaklumkan dia bakal menamatkan zaman bujangnya itu pada akhir tahun ini. Menyentuh mengenai bakal suaminya itu, Sharifah Amani berkata dia lebih selesa untuk tidak mendedahkan identiti lelaki berkenaan sehingga mereka disatukan sebagai suami isteri. Apapun, kita doakan semoga urusan perkahwinan itu nanti berjalan dengan lancar. Alhamdulillah, Nani very very happy. Betul ke kaki tadi kahwin dah dekat dan untuk tahun ini juga? InsyaAllah. Kalau dipermudahkan. Tak Mila, orang kata dia adakah kawan lama? Tak kawan lama ke? Kawan baru kenal ke? Macam mana? Dia Malaysian, Alhamdulillah. Kawan lama? Tetap terbaik. Kawan dalam kenalan lah. Dalam komunis. So, apa yang buatkan you? Macam you decide kan? Macam, okay, this is the time. Nak bertunang tahun ni, nak kahwin tahun ni. Tak tahu. Mungkin pasal sebelum ni ada banyak fasa yang menunjukkan tidak. Kita hanya boleh merancang. Tuhan yang menentukan. Bagi Nani, kita orang tidak mau war-warkan sangat di zaman social media sekarang ni. Apa you buat pun salah you all. I tak kisahlah you left side ke right side ke apa ke benda, you akan salah. Just for me, I just don't want any outside noise. Yang macam whatever lah, orang, everybody has to say something about something nowadays. Not because you lagi mean you are, the more attention you will get. So saya tak nak be part of that. Bolehlah nanti mungkin dah lebih bila dah nikah whatever. You want to say, you say lah whatever you want to say. But right now tak payah lah. Dia orang sini ke atau tidak? Bukan orang dari industri yang sama. Kalau dia bukan orang sini, macam mana dia nak handle awak? Ya, yeah. I rasa benda tu terror. I rasa macam hujok you. Itu yang terror. Pilih dia eh. Dia terror. Saya memang attracted to cerebral minded people. Dan dia memang bijak dan dia funny. Itu persiapan nak kahwin lah, persiapan diri sendiri dalam diri untuk bergelar isteri. Persiapan untuk menjadi isteri, saya tak tahu persiapan. Because isteri dia banyak, it's nice actually. Pasal dia banyak huraian of that one word. It's subjective. One person isteri macam ni, isteri macam tu. So I think it's nice to kind of find out what isteri, the word isteri and tanggungjawab and what comes with it means to me. Kan sama Nani lain. And then Kak Lea lain, Leisha lain, Yana lain. So it's cool because I'm the last one. I think has to be family lah. Family nombor satu.